Alhamdulillah, alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tuan Pengurusi Surau, Perisan dan Kuasa Surau, tuan-tuan dan perempuan yang dihormati dan dimuliakan, alhamdulillah, lagi sekali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mengizinkan pertemuan di subuh yang permai ini. Saya minta maaf atas suara yang sudah berubah sebab kesuntukan ibu koma di hospital besar dan semalam mendapat serangan kadar RS dalam keadaan yang amat tenang, nazar, dan pagi ini ya, keadaan masih pucat kacir di sana. Doakan insyaAllah yang terbaiklah, apa-apa saja, tapi yang terbaik kepada ibu Dr. Daniel. Semoga insyaAllah Allah pelihara beliau insyaAllah. Tuan-tuan dan puan yang dihormati lagi dimuliakan, kita seringkali mendengar satu ayat daripada Allah Subhanahu wa taala yang terdapat dari surah Al-Anbiya, surah The Prophets dalam bahasa Inggerisnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak kami mengutus kamu ya Muhammad melainkan sebagai pembawa rahmat bagi seluruh alam. Dan Imam Qatadah ketika mentafsirkan ayat ini mengatakan rahmat ini tidak hanya tertumpu kepada orang-orang Islam, ia juga merupakan kurniaan bagi non-Muslim. Walaupun ayat-ayat dan juga hadis-hadis menampakkan dengan jelas betapa rahmatnya orang-orang yang Islam, orang-orang yang beriman, tetapi sebenarnya rahmat itu ataupun tempias rahmat itu terkena juga kepada non-Muslim. Sebagai contoh sesuatu yang amat jelas, Nabi mengatakan, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarah." Sebuah hadis yang sahih. Sesiapa dari kalangan kamu yang beriman dengan Allah dan juga hari akhirat, maka hendaklah dia memuliakan jarahu, jiran-jirannya. Dan ketika kita mengkaji hadis seumpama ini, kita melihat Nabi tidak mengkhususkan kepada jiran yang beriman. Nabi SAW tidak mengatakan kita perlu memuliakan jiran-jiran yang Muslim. Tidak. Kalimat yang baginda gunakan kalimat yang umum. Nabi mengatakan muliakan jiran-jiranmu. Sekaligus ulama mengatakan termasuk non-Muslim di sini. Orang bukan Islam pun jika dia merupakan jiran kita, kita disuruh Nabi, disunatkan oleh baginda untuk memuliakannya. Sekaligus ini tempias rahmat dan terkena kepada non-Muslim. Jika dia jiran kita walaupun dia non-Muslim, maka kita disuruh memuliakannya. Ini perkara yang popular diajarkan kepada kita berkaitan dengan rahmat itu. Dan ia tidak berhenti di situ, ia begitu meluas. Dan kita melihat di zaman Nabi SAW, baginda dan umat Islam di Madinatul Munawwarah hidup dalam masyarakat yang majmuk. Kita di Malaysia berbicara tentang masyarakat yang majmuk. Nabi sudah hidup dalam masyarakat seumpama itu. Yang paling jelas di Madinah ketika itu ada 3 kelompok dari kalangan Yahudi. Kelompok yang pertama Bani Quraizah, kelompok yang kedua Bani Qainuqa, dan kelompok yang ketiga Bani An-Nazir.
Tiga kelompok Yahudi ini hidup di Madinatul Munawwarah. Dan jelas siapa itu Yahudi jelas kepada kita. Tapi Nabi SAW menghormati golongan minoriti ini, walaupun mereka non-Muslim, mereka Yahudi, dan kita faham siapa mereka, tetapi mereka diberikan hak walaupun mereka itu Yahudi. Mereka boleh hidup bersama orang Islam dengan aman sentosa di Madinatul Munawwarah. Ini contoh tambahan tentang betapa Nabi itu membawa rahmat hatta bagi non-Muslim. Dan kita lihat kemuncaknya ialah kemuncak ketika berlakunya pembukaan kota Mekah. Ini berlaku di penghujung perjuangan Nabi. Kalau kita bicarakan syariat, kadang-kadang kita mengatakan, oh, sesuatu itu berlaku di awal perjuangan Nabi. Mungkin hukumnya mansuh kemudian, hukumnya sudah berubah kemudian. Tak lagi seperti itu. Ini kita bicarakan perjuangan ataupun episod perjuangan di hujung perjuangan Nabi, yaitu ketika berlakunya Fathul Makkah, pembukaan Makkah. Kita tak sebutkan penguasaan Makkah, walaupun kalimat itu tidak juga salah. Tetapi kalimat yang dipopularkan bukan penguasaan, bukan conquer. Nabi tidak datang sebagai conqueror, to conquer, tetapi Nabi datang to open up. Fathul Makkah, Fath. Ada satu surah dalam Quran, surah Al-Fath. Inna fatahna laka fataham mubina. Fatah. Maka pembukaan Islam dalam peperangan dipanggil Fatah, membuka. Ada orang barat yang perlu Islam, dia kata buka ini juga maksud membebaskan, bukan mencengkam, membebaskan. Bila mereka dikalahkan oleh umat Islam, mereka bebas menganuti agama mereka. Mereka bebas hidup sebagai manusia yang bebas. Maka ini konsep yang Islam bawa. Maka ketika berlaku pembukaan Mekah, maka tawanan-tawanan sudah pun ditawan, dan mereka duduk menanti keputusan baginda. Tawanan ini tawanan yang berperang dengan Nabi sekian lama. Jika mereka ada kesempatan membunuh Nabi, mereka akan membunuh Nabi. Ini Quraisy dengan pemuka Quraisy yang berdendam kesumat dengan baginda sekian lama. Tiba-tiba orang-orang ini yang berdendam hendak membunuh Nabi, menghancurkan Islam sekian lama, berada di hadapan baginda. Baginda boleh lakukan apa yang baginda hendak kepada mereka. Tapi Nabi bertanya, kamu rasa aku akan lakukan apa ke atas kamu? Mereka berkata, kamu saudara kami yang baik. Mesti apa yang kamu akan buat ke atas kami yang baik-baik belaka. Antum talaqa, kamu sekarang aku bebaskan tanpa syarat. Bayangkan golongan yang jika berkesempatan menemui Nabi, berkesempatan membunuh Nabi, pasti dibunuh. Nabi berkata, antum talaqa, kamu semua aku bebaskan tanpa syarat. Risiko ke atas Nabi tinggi, tapi tak mengapa. Silakan, kamu bebas sekarang, jangan bimbang. Maka tak berlaku pun Nabi sembelih mereka. Tak berlaku pun Nabi sembelih mereka. Maka semua ini saya kisahkan dalam suasana kita pada hari ini. Kita sekarang umat Islam digemparkan dengan satu filem yang dimuatkan di YouTube. Entah siapa yang memuatkannya. Ada yang mengatakan Kristen Koptik, ada mengatakan itu dan ini, tapi akhirnya tak tahu siapa. Yang tahu filem itu ada. Yang itu yang kita tahu. The Innocence of Muslims, tak ada filem ini. Kita teringat satu klip video sebelum ini. Klip video yang bertajuk fitnah. Jika fitnah sebelum ini menceritakan tentang Al-Quran, kesan negatif Quran kepada manusia, dan Innocence of Muslim memfokuskan kepada Nabi Muhammad. Nabi ini gay, Nabi mengizinkan umat Islam berzina dengan wanita, Nabi ini kaki perempuan, dan berbagai cerita negatif tentang Nabi. Riuh pula umat Islam. Maka seorang duta diplomat
terbunuh, dengan beberapa orang lagi daripada Amerika terbunuh. Demonstrasi diadakan di seluruh dunia, dan sebahagian demonstrasi itu mendatangkan mudarat pula pada orang yang tidak bersalah, tidak berdosa, yang tak ada berkaitan langsung dengan filem innocence of Muslim. Maka lagi sekali kita mengesahkan memang kita jahat. Lagi sekali kita mengesahkan memang Nabi menyuruh kita jadi jahat, bunuh orang tak berdosa dan sebagainya. Dan mengesahkan pada dunia, we are a bunch of emotional people. A bunch of emotional people. Kita memang kuat, yang tinggi emosinya, tak tinggi nilai fikir. Dan Nabi tak ajar kita jadi emosional seperti itu. Jadi itulah suasana kita umat Islam menanti lagi apa yang akan berlaku. Bila tak ada apa yang berlaku, nasi kandar dua. Bila berlaku lagi filem macam ni, melompat macam lembu di Sepanyol yang pantang melihat warna merah berdepan dengan mata kau. Jadi itulah yang sedang berlaku pada umat Islam pada hari ini. Jadi saya bawakan pada pagi ini buku saya. Saya tak jual buku ini. Buku ini kita edar percuma kepada non-Muslim. Edar percuma kepada non-Muslim. Dan dalam suasana seperti ini, saya rasa lagi perlulah kita edar. Paling kurang nak cerita, aku nak cerita apa, tak mampu lah. Tambah pula kena cakap orang putih. Kena cakap orang putih. Di Pulau Pinang ni non-Muslim dia suka cakap bahasa Inggeris, cakap bahasa Melayu ni Oman lah. Kalau saya berceramah di Kelang, kalau supervisor ke atas majoriti non-Muslim, mereka wajibkan saya bercakap dalam bahasa Inggeris sepatutnya. Tapi kalau bercakap pada operators, pokok Melayu ramai cakap bahasa Melayu. Pada kami you speak in English, not in Malay. Kita pula tak reti bahasa putih, cakap I don't know. Pelajar kita pula kadang-kadang pada bahasa Melayu tu pun kandas. Pada Cina yang skor, bahasa Arab pun dia skor, walaupun tak ramai. Jadi kita bahasa kita pun tak menguasai, bahasa Inggeris tidak menguasai. Itu kita kena buat. Maka buku ini adalah bahasa Inggeris untuk membantu mereka memahami Islam. Dan satu tajuk yang sempat ditulis, Muhammad the Final Messenger. Muhammad the Final Messenger. Dan bahan ini ditulis alhamdulillah berdasarkan kajian-kajian. Dan memang bila ditulis, memang dalam minda penulis ini sedang menjawab kritikan non-Muslim. Saya tak merujuk pada kitab orang Islam dalam menulis buku ini, tak merujuk. Kalau saya merujuk cuma nak memahami nas, tapi olahan saya tak merujuk pada mana kitab ulama. Tidak. Saya merujuk kepada isu hari ini. Dan sebelum menjawab isu, kita mengetengahkan dahulu dasar berkaitan tajuk. Contoh bila bercakap tentang final messenger, kita terangkan who is this man? Lelaki ini siapa? Don't you want to know him? Kamu takkah mengenali dia? Kita buka begitu. Don't you want to know this man by the name of Muhammad? Don't you want to know him? You kenal Pope, you kenal Syekh Al-Har, don't you want to know him? You kenal Usama bin Laden, don't you want to know him? You kenal Ahmad Didat, don't you want to know him? He is a better person. Don't you want to know him? Itu konsepnya. Ini manusia terbaik. Takkah anda mengenali dia? Jadi pembukanya seperti itu. Dan saya telah mengingatkan pembaca dalam buku ini. Saya mengatakan